kepada pemimpin-pemimpin, ahli-ahli politik, dan individu-individu tertentu yang coba bermain api dan menyebarkan virus-virus politik di kalangan rakyat. Hai guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aris Dani Ahmad. Terlebih dahulu ingin mengucapkan terima kasih kepada Uncle Dan karena sudah memberikan saya kesempatan di dalam channel Uncle Dan ini untuk kami memberikan sedikit teguran, pandangan, dan mungkin nasihat kepada pemimpin-pemimpin, ahli-ahli politik, serta individu-individu yang tertentu. Oke guys, stay at home. Sekarang ini sudah masuk fase ketiga PKP. We stay at home, stay safe. Kali ini kami ingin menegur saudara-saudara kita kepada pemimpin-pemimpin, ahli-ahli politik, dan individu-individu tertentu yang coba bermain api dan menyebarkan virus-virus politik di kalangan rakyat. Kami memberikan teguran, nasihat, dan komentar-komentar yang bermanfaat, yang kami kira berguna untuk kita bersama. Kepada pemimpin-pemimpin dan ahli-ahli politik, ada yang sedang coba bermain api, sedang menyebarkan virus-virus politik di dalam saat yang kritikal ini. Di ambang bahaya, kita sekarang ini ibarat telur di ujung tanduk guys. Kita sekarang sedang berperang dengan makhluk pembunuh yang bernama virus corona atau disebutkan sebagai COVID-19, coronavirus disease 19, seperti video ini. Untuk pengetahuan Perdana Menteri Malaysia dan juga Dato' Dr. Noor, DG Kementerian Kesihatan, dan juga pengerusi dan juga Menteri Kanan Datuk Seri Ismail Sabri bersama dengan Menteri Kanan MITI Datuk Seri Azmin Ali, saya memohon tiada maaf buat Esko Perak Lazman Zakaria bersama-sama dengan Timbalan Menteri Kesihatan. PDRM kena ambil tindakan sewajarnya kerana rakyat dihukum. Kenapa Timbalan Menteri tak boleh dihukum dan Esko tak boleh dihukum? Kata Perikatan Nasional, kata kerajaan yang berwibawa, transparan. Ambil tindakan Perdana Menteri terhadap mereka ni. Rakyat nak tengok kuasa anda. Guys, kami mohon di sepanjang PKP ini jangan terus playing politik. No politik at the moment. Jangan stop. Pause dulu guys. Pause. Play, pause. Jangan stop. Pause sementara waktu ini. Kami rakyat sentiasa memerhati, memantau, dan menilai Anda guys. Bukan siapa Anda, tetapi apa yang Anda sumbangkan, apa yang Anda berikan, apa yang Anda tunaikan, apa yang Anda laksanakan, dan apa yang Anda bantu rakyat, kepada rakyat yang sedang berada di rumah, kepada rakyat yang sangat memerlukan makanan dan perubatan. Guys, kita sekarang ini di ambang bahaya. Kita seperti telur di ujung tanduk, di antara hidup dan mati guys. Pause dulu,
pause dulu mengejar kepentingan kuasa, kepentingan politik, atau kepentingan individu. Sepatutnya guys, pada detik, saat, ketika, dan waktu inilah pemimpin-pemimpin, ahli-ahli politik, NGO, persatuan, syarikat, dan individu-individu tertentu yang mampu memberikan khidmat, memberikan informasi yang berguna dan bermanfaat, memberikan bantuan yang termampu, yang sangat diperlukan oleh rakyat. Sekarang ini yang sedang duduk di rumah tanpa buat apa-apa, tanpa sumber pendapatan kepada rakyat yang sangat memerlukan. Bukan detik, saat, waktu, dan ketikanya untuk saling memaki hamun, tuduh-menuduh, salah menyalahkan. Sekarang inilah peluang. Guys, Anda adalah pemimpin-pemimpin. Anda adalah ahli politik. Anda adalah golongan-golongan yang dipandang tinggi, dipandang mulia. This is the time. Inilah masa dan ketika, golden opportunity untuk Anda menjadi hero ataupun superhero di mata rakyat. Semasa, di saat kritikal, di saat-saat pahit, getir, susah payah, dan perit ini guys. Sebagaimana yang sedang dilakukan oleh frontliner kita, yaitu bahagian kesehatan, pihak keselamatan, dan pihak-pihak tertentu, dan individu-individu yang melaksanakan tugas tanggung jawabnya, sanggup berhadapan dengan risiko yang amat tinggi, semata-mata untuk membantu, berjuang, bagi menghalang, membendung, dan menghapuskan virus corona ini guys. Sepatutnya guys, kita gunakan media massa dan media sosial seperti WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, dan sebagainya sebagai suatu saluran yang bermakna untuk kita salurkan informasi-informasi yang tepat, informasi yang baik, sebagai ruangan untuk memberikan bantuan, memberikan pandangan, komentar-komentar yang positif, teguran-teguran yang baik dan membina, menyemaikan semangat, kasih sayang, keharmonian, kesejahteraan, dan keselamatan adalah tanggung jawab kita bersama guys. Jadi kepada pemimpin-pemimpin, ahli-ahli politik, dan individu-individu tertentu yang dikasihi, jangan terus play. Pause dulu guys, pause, please. Kita lihat, coba alangkah baiknya sekiranya you all guys bersatu hati, bersatu padu, memberikan bantuan yang termampu, bantuan yang perlu kepada rakyat yang sangat memerlukan bantuan seperti makanan dan perubatan. Seperti ini guys. Berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bagi memutuskan rangkaian penularan COVID-19. Dan untuk perkembangan lanjut bersama saya ketika ini, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal. Baik Datuk, berikutan PKP, apakah pendekatan yang diambil bagi memastikan persidangan DUN terus berjalan lancar dan pada masa sama patuh PKP? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita mulakan persidangan Dewan Undangan Negeri dan ini merupakan salah satu daripada yang perlu kita lakukan mengikut Perlembagaan Negeri Sabah, iaitu tempoh yang diberikan dari penghujung persidangan yang diadakan 6 bulan. Ya, itu dalam Perlembagaan Negeri Sabah di mana perlu dan dimestikan untuk kita menganjurkan persidangan dewan, dan persidangan yang terakhir kita lakukan pada tahun lalu bulan 11. Jadi tempoh dia agak kita sedar, iaitu sehingga awal bulan Mei dan tempoh hampir sampai. Di samping itu kita juga perlu mematuhi peraturan, iaitu Perintah Kesihatan mengikut Perlembagaan 342 di mana kawalan pergerakan manusia dalam keadaan COVID-19 ini juga perlu kita patuhi. Dalam memenuhi dua-dua perlembagaan ini, iaitu kita hadapkan pada hari ini dan kita pendekkan waktu dan masa dia, iaitu kebiasaan kita adakan sidang dewan satu hari tempoh daripada pagi sampai ke petang dan sampai ke malam, tapi pada kali ini cuma setengah hari saja setiap yang kita lakukan, dan kita pendekkan lagi satu hari untuk membolehkan supaya persidangan ini dapat kita adakan, iaitu untuk meluluskan perbelanjaan kewangan yang telah kita belanjakan, ya, yang kita telah bentangkan 670 juta, tapi peruntukan daripada kerajaan negeri 553 juta ringgit. Dan aturan-peraturan yang kita telah lakukan hari ini, contohnya kalau mengikut dari sebagai pergerakan kawalan manusia, dihadkan tidak boleh melebihi 50 orang, dan hari ini telah kita urus takbir untuk membolehkan cuma mungkin 48 orang ataupun kurang daripada 50 orang
orang yang turut hadir walaupun jumlah ahli Dewan Undangan Negeri 60 orang. Dalam pada itu kita tidak menidakkan hak mereka. Kita minta kepada mereka supaya berdiri antara satu dengan yang lain, kerana kita juga mengetahui peraturan ahli Dewan Undangan Negeri harus hadir dalam sidang-sidang Dewan Undangan Negeri yang telah pun dimaklumkan kepada mereka tidak boleh melebihi 3 kali sidang. Jadi sebenarnya mereka perlu juga menyatakan kehadiran mereka dalam sidang ini untuk membolehkan bahawa ini di antara peraturan yang mereka perlu hadiri. Di samping itu tempat duduk juga kita asingkan satu had yang diletakkan untuk membolehkan supaya ini mengikut peraturan yang ada. Ya. Baik Datuk, mungkin apakah langkah-langkah keselamatan yang ditetapkan dan perlu dipatuhi wakil rakyat sebelum dan semasa berada dalam Dewan? Sebelum mereka hadir, kita minta supaya mereka menggunakan mask satu, dan juga kita sediakan sanitizer, iaitu untuk membolehkan supaya mereka disinfek melalui disinfek laluan itu untuk membolehkan supaya badan pakaian mereka juga dapat kita sanitize. Dan di samping itu seperti yang saya nyatakan, mesti ada tempat duduk berasingan jarak jauh mengikut aturan yang telah pun diberikan oleh Kementerian Kesihatan. Dan alhamdulillah pada hari ini kita mematuhi segala apa yang telah pun diminta untuk membolehkan supaya persidangan Dewan ini dapat kita sediakan dan dapat kita anjurkan pada hari ini. Khususnya masyarakat di Sepanggar. Jadi saya bagi pihak anggota sukarelawan menghantar bantuan sumbangan yang berhormat Datuk Madadis di Sepanggar ini. Kita menghadapi beberapa perkara. Yaitu tekanan yang kita hadapi adalah salah satu. Contohnya tadi kita dapat penghantaran di UCA, tetapi alamat yang diberikan ada yang tinggal di KKP. Even masalah telefon atau nama telefon yang diberikan tidak dapat dihubungi. Namanya betul, dan yang penting nomor telepon itu betul dan alamat itu betul. Jangan alamat kasih tempat lain tempat yang kamu tinggal, kami antar sana tempat itu kamu tempat lain pula. Sebagai rakyat akan kami spring, hormat dan menghargai jasa kalian guys. Insya Allah kami tahu juga menilai, kami tahu juga melihat, kami tahu juga menghargai siapa yang telah membantu kami ketika dalam keadaan darurat, kritikal dan susah seperti sekarang. Guys, dalam kancah wabak virus corona ini kita dan Anda semuanya sebenarnya kecil guys. Tetapi dengan niat yang ikhlas, usaha yang konsisten, bantuan segera yang ikhlas daripada Anda guys, menjadikan Anda besar di mata kami rakyat. Akan kami hargai dan kagumi. Dan di pikiran, di ingatan dan hati kami, Anda adalah seorang pemimpin ahli politik yang membanggakan, yang dihormati, yang berjiwa besar dan berjiwa rakyat. Dan saat detik ini guys, kami sebagai rakyat, kami tidak mau berpihak kepada sesiapa. Tetapi pada masa yang sama, kami menyokong segala arahan dan saranan serta menerima dengan terbuka bantuan kerajaan, bantuan pemimpin-pemimpin, bantuan ahli politik, bantuan NGO, bantuan persatuan-persatuan, bantuan syarikat-syarikat, bantuan individu tertentu kepada kami dari segi makanan dan perubatan. Kami sebagai rakyat sangat berterima kasih, sangat bersyukur, menghargai keprihatinan Perdana Menteri yang dikasihi Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga kabinetnya. Begitu juga dengan parti-parti pembangkang, dan tidak lupa sebagai rakyat Sabah, kami juga bersyukur dan berterima kasih kepada Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Shafie Afdal di atas bantuan yang diberikan kepada kami di sepanjang PKP ini. Dan tidak lupa juga kepada semua parti-parti politik sama ada kerajaan, pembangkang juga tidak dilupakan. Pemberian khidmat, sumbangan, dan pemberian ikhlas kalian bukan pasal nilainya, bukan pasal kuantitinya, tetapi bantuan Anda ketika masa yang perlu, tepat pada masanya,
sangat-sangat kami hargai dan kami ucapkan jutaan terima kasih. Dan guys, sebagai rakyat Malaysia dengan kepercayaan agama masing-masing, marilah kita berdoa bersama-sama agar negara kita dan seluruh dunia ini dilindungi oleh Allah, Tuhan yang Maha Esa, daripada serangan wabak COVID-19 ini. Semoga kita diberikan keselamatan, rahmat dan keberkatannya. Amin ya rabbal alamin. Jadi untuk kali ini itu saja guys. Tapi sebelum saya undur diri, saya Aris Dani Ahmad dan family ingin mengucapkan selamat menyambut puasa Ramadan, dan semoga segala amal ibadah kita di rumah bersama dengan family yang tercinta dan diterima, diberkati dan diridai Allah. Semoga kita semua diberikan keselamatan. Amin ya rabbal alamin. Oke guys. Jadi kepada semua, sekiranya ada statement, komentar agak keterlaluan, saya memohon maaf kepada Anda semua guys. Tiada sembarang niat melainkan untuk kebaikan kita bersama. Oke guys, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye guys. Jangan gini, Pak.